Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pengguna di Malaysia. Salam semaya satu Malaysia. Hari ini kita menuju ke Caltech, di mana seorang pengusaha Caltech yang di mana satu daripada 13 pengusaha Caltech yang telah kita tidak kita rasa mungkin dizalimi kerana syarikat antarabangsa yang seharusnya menolong mereka. Kerana mereka adalah mereka adalah franchisor kepada syarikat antarabangsa. Tanpa mereka, siapalah Caltech sebenarnya. Jadi kita terpanggil untuk membantu mereka atas dasar mereka telah kerugian jutaan ringgit. Mereka telah menjadi duta kepada dan juga menjadi pengusaha Caltech hampir lebih daripada 30 tahun. Mereka yang menaikkan nama Caltech di Malaysia, dan mereka juga adalah pengusaha yang telah bergiat aktif dalam memasarkan produk antarabangsa iaitu Caltech, dan membantu juga golongan pengguna di Malaysia yang mengeluarkan produk Jadi kita mari kita sama-sama doakan perbincangan antara pihak Persatuan Pengusaha Malaysia dan juga panel lawyer kita Dato' Hisham bersama dengan pihak Caltech. Walaupun telah mendapat perintah mahkamah, tetapi masih lagi kita tidak rasa berpuas hati lah, kerana pada peringkat awalnya mereka telah menghantar PR dan untuk menjalinkan kerjasama untuk membantu mereka untuk membuka apa ataupun pengusaha Petropump ini telah menjayakan Caltech di Malaysia. Tetapi pada hari ini kita melihat apabila ada peraturan-peraturan yang bukan tidak dipatuhi oleh pengusaha, tetapi peraturan itu berat sebelah kepada pengusaha, kepada syarikat international Caltech yang tidak memihak kepada pengusaha, dan ia ada satu ketekanan. Dan kita mohon kepada semua rakyat Malaysia, pengguna di Malaysia, supaya mendoakan kerana pengusaha juga daripada masyarakat China dan India, masyarakat Cina dan juga masyarakat Melayu. Dan kita tidak mengharapkan kezaliman ini berlaku, kerana kita telah dimaklumkan terlalu banyak syarikat antarabangsa yang telah membuat franchisor membuat franchise di Malaysia, tetapi banyak di kalangan mereka hanya meraih pendapatan tetapi tanpa memikirkan pengusaha-pengusaha yang ada. Dan kita sebenarnya memohon supaya syarikat-syarikat international ini seharusnya mengikuti peraturan yang telah diletakkan, dikenakan oleh KBNKK. Dan kita mengharap agar Menteri KBNKK yang saya sangat hormati, yang sangat saya hormati, agar melihat kes ini, kerana ini sudah dibawa pada sejak bulan Ramadan tetapi kesnya tidak selesai, yang di mana diketuai oleh Yang Berbahagia Datuk Azim Johan, Ketua Aktivis Persatuan Pengusaha Malaysia, tetapi tidak lagi kita menemui titik penyelesaian. Dan kita harap mudah-mudahan ini dapat diselesaikan bersama tanpa ada sebarang pergaduhan, kerana ini adalah untuk kebaikan bukan sahaja kepada pengusaha Caltech tetapi kepada sesiapa sahaja di Malaysia. Kita jadikan ini antara isu supaya orang yang datang ke Malaysia, syarikat antarabangsa, sebaiknya melayani mereka dengan lebih baik, kerana tanpa mereka siapalah syarikat antarabangsa. Kita kena ingat kalau majikan berjaya sekalipun, kaya sekalipun, tapi tanpa pekerja 200-300 orang, siapalah majikan? Kalau dikatakan hari ini ramai-ramai boykot, apalah mereka, kan? Jadi kita mohon supaya hari ini doakan kejayaan bukan untuk kami tapi untuk semua pengusaha-pengusaha franchisor di Malaysia, supaya tidak dizalimi ataupun diberi tekanan yang melampau, kerana mereka adalah yang lebih harus menjadi satu-satunya yang diberi perhatian, yang sepatutnya diberi kelonggaran, kerana mereka yang menggerakkan perniagaan. Kalau tanpa mereka, tak siapa mereka. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.